kasih kerana masih lagi setia menyaksikan kami. Teruskan menghantar tweet-tweet anda. Kita nak 3,000 tweet kalau nak tengok Aaron Aziz nyanyi lagu Amy Search. Dan juga Nabil nyanyi lagu. Ellie sampaikan Cat. Salam. Sampaikan salam cintaku padanya. Okay. Walaupun terluka, namun ku merindu. Oh, cik. Hantar, santau. Okay. Sebenarnya kita bersama dengan Aaron Aziz dan juga Zara Zia dari drama Tuan Anas Mikael. Yang ditayangkan pada setiap Khamis, Isnin hingga Khamis. 10 hingga 11 malam. Kita dah tengok episode yang pertama. Terus semalam. Trending nombor satu. Impact yang sangat hebat. Kalah program-program lain masa cerita korang. Tumbang. Tak, korang tengok tak? Korang tengok tak? Mestilah tidur. Kita orang ada kerja lain. Tapi kita rekod. Saya rekod, bang. Saya? Abang Aaron punya barang saya mesti rekodnya. Favorite ni, berlakon favorite. Saya dekat Malaysia dua je. Abang Aaron dengan Faizal Hussein. Dengan Zara Jia. Terpaksalah sebab dengan kau dekat sini. Dengan Nilofa. Kalau dia dekat sebelah, kena cakap macam tu. Okey, alamak. Mungkin sedikit tentang drama ni. Apa yang? Sikit. Sikit je. Sikit je. Drama ni kalau dia ikut novel. Yang tak yang dah baca novel, dah tahu dia dah. Pasal Tuan Anas Mikael lah. Pasal Tuan Anas Mikael. Seorang Tuan Anas tu dia macam mana? Dia sangat tegas. Garang. Garang, ketegang, cat what, semualah. Formula drama dia sama juga macam same konsep lah, di mana lelaki kaya jatuh cinta dengan perempuan yang tak kaya, yang dari kampung, yang lifestyle tu sangat berbeza. Okay. Tetapi cerita ni ada kelainan daripada watak-watak yang pernah saya bawa. Sebab? Similar but not the same. Why? Ada twist dia. Ada twist dia. Abang jadi lembut ke? Tak. Itu twist sangat. Tapi walaupun ni quality drama, tapi saya nak buat satu pengakuan di mana selalunya filem-filem drama-drama lain saya berlakon, saya rasa kaya. Tapi ini betul-betul saya rasa jadi macam betul-betul kaya. Betul-betul kaya meh. Time shooting tak rasa tau bila saya tengok episod 1. Kaya sangat ni. Mungkin sebab dah betul-betul kaya sekarang ni. Seperti abang method. Okey, jadi bersempena dengan Tuan Anas Mikael ni, kita ada something special untuk you all. Mari kita saksikan parody meletup minggu ini. Kasih rolet. Kita ada selit drama di Pawali sikitlah kat ujung tu. Ikut tema lah. Nama saya apa? Mia Maisara apa? Ayu Maisara. Ayu Maisara. So? Itulah kau. Rambut dia tuing. Okay, first kali bila saya tengok sikit dan cerita cerita ni, macam pernah tengok sama yang macam maid sikit kan? Tapi itulah nak tahu ada kelainan. Kenapa sangat tengok semalam? Ada tak kalau tengok dia punya sedutan-sedutan tu? Tak ada. Lelaki kaya, pembantu rumah, lepas tu jatuh cinta. Mungkin sebab ada pembantu rumah tu yang kata maid tu. Tapi kalau tengok betul-betul memang lain. Sumpah lain. Memang lain. Tengok setiap episod. Dengan pembawa watak Zara Zia ni, dia sangat sempoi, selamba, ting-tong. Dia ni memang ting-tong. Sangat-sangat ting-tong. Sangat ting-tong dia ni. Kat luar sopan, okey? Nampak dia cantik tapi ting-tong. Dah pecah tu belakang. Tak, cerita ni memang lain tau. Sebab mana ada drama yang buat outskirt. Tak ada lagi. Drama ni. Sebab you lah ting-tong. Tiga kali dah abang cakap. Nampak kat kamera. Bang, abang macam ada selamba lah. Bagus. Dia ada buat benda-benda melampau ke dekat set? Abang nak share tak kejap lagi? Sekejap lagi lah. Yang paling ting-tong. Kita lihat sebentar kembali selepas ini. Meletop. Dan kita akan tengok dulu filem meletop minggu ini. Roll it. Aduh. Di tangga kelima, Paranormal Activities, The Ghost Dimension. Dimension sebenarnya. Okey, penerbit filem ni Jason Blum. Setakat ni belum berkata apa-apa lagi. Belum berkata ini akan menjadi filem terakhir Paranormal Activities. The Last Witch Hunter di tangga keempat minggu ini. Memang banyak sangat pelakon-pelakon hebat yang berlakon dalam filem ni. Antaranya, mana Nasir Bilahan tadi? Okey, ada dia tadi, ada. Tapi mungkin gelap, kita tak nampak. Di tangga ketiga, Our Times. Pengarah filem ni Frankie Chan sebenarnya banyak terlibat dalam drama TV Taiwan. Tapi ini filem pertama dia mengarah filem. Faham ke tidak? Yes. Baruto. Wah, Baruto ni anak kepada Naruto.
Ya, rupa-rupanya saya pun baru tahu. Ha, sekarang ni berada di tangga kedua filem meletop minggu ini. Kena tengok ni. Peminat-peminat Naruto semua. Spectre. Wah, saya nak sebut Spectre tadi. Tapi perkataan sebenarnya Spectre. Di tangga pertama, yang belum pergi tengok cerita James Bond, bawa-bawa lah pergi tengok. Memang gempak gila, babe. Bersama kami dalam Meletop dan juga bersama Abang Razin juga Zarzia. Untuk drama Tuan, yang sedang trending sekarang ni, Tuan Anas Mikael. Okey, sebenarnya kalau kita tengok cerita tadi memang ada Datuk Chefwan bersama. Chefwan ada kan? Tapi ada. Macam mana berlakon dengan Datuk Chefwan sebenarnya? Macam mana? Ceritalah. Chefwan, I mean, dia memang profesional, memang tak... Bukan tak biasa depan kamera. So, dia natural. Dia natural dia lah. Selagipun dia acting as himself. So, memang... And then, makanan yang dia buat tu is his sedap. Own... Sedap. Patutlah korang naik. Patutlah. Patut saya dalam cerita ni, saya suka makan. Tak, dia karakter dia, apa, abang punya chef? Sebab si Denny masak tak sempurna. Saya tak masak lah. So, dia bawa Chefwan untuk ajar dia masak yang elok-elok. Banyak episod tak Datuk Chefwan? Tak, ada. Dia macam... A few je. Tapi dia special appearance lah. Tapi best lah. Best lah. Bila lagi kali, nak jumpa dia kan? Betul. Setiap kali dia keluar je, impact lah. Adalah impact dia dekat situ. Lain berbeza lah dengan drama lain. Betul. Ada nak ni bawa orang datang rumah jual tudung apa, panggil lah dia. Dia macam cameo. Aku tak tahu. Ding dong. Tudung. Tak bil. Okay, sebenarnya okay. Cakap pasal bisnes kan. Macam abang sendiri ada your own business. Cookies and cream. Restaurant and everything. Kids and cream. Kau kedai apa? Tak, dekat dalam kedai itu ada makanan tu cookies and cream. Tak, dia cover. Okey, mungkin sedikit tentang... Kids and cream, bangai. Okey. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kita dah pindah kedai. Sekarang di tingkat... kawasan yang sama, cuma... the other side. Tingkat dua. Bigger? Dia lebih lapang sebab... I think sebab kawasan tu agak sunyi lah. So, I just nak depan. Transfer lah. Alhamdulillah, everything. Tapi abang dengan kedai, dengan shooting tak berhenti-berhenti, dengan family semua. Ada pergi cuti mana-mana? Tak ada. So far belum, tahun ni kita tak ada buat apa-apa plan lagi, belum sempat nak buat apa-apa plan, but itulah kita kena pandai bagi-bagi masa lah. Kan? Ya, kena pandai-pandai lah bagi masa. Itulah, saya pun tak bawa lagi semua cuti. Nanti kita pergi cuti sekali lah, saya ikut abang. Habis abang bayar. Macam ESK hari tu, bawa daughter saya. Apa-apa yang boleh terlibatkan anak, melibatkan anak. Bawa lah. Selit-selit lah kan. Okey, kita sebenarnya Firman ada baru lancarkan lagu baru. Album. Yang bertajuk Kau Yang Satu. Kita nak tengok PC Firman. Gila kan kau. Malam ku igau, gila kan kau. Siangku sasau. Gila kan kau. Kau ni memang gila lah. Sikit tu je, that's it. Malam. Nabi buat dulu. Malam ku igau. Malam ku igau. Eh, apa igau? Udah lah, tak bagi tahu. Beranjat kita orang. Nampak perangai sebenar. Okey. Alhamdulillah, tweet kita dah sampai 3,000. Jadi cabaran harus disahut. Malam ini anda akan dapat lihat satu benda yang tak pernah-pernah Abang Aaron Aziz buat, menyanyi macam Amy. Okey, tapi tak apa. Tapi sebelum Abang Aaron buat, kita tengok Nabil buat dulu nyanyi lagu. Aku jadi Ellie Cat. Okey, tak apalah. Masih! Tukar. Jadi Ellie Cat dia. Bil, tukar Bil. Apa dia? Aku jadi Ellie Cat. Tengah-tengah stage. Aku juga. Ready kami pasal. Lip-sync ya? I don't know the lip-sync. Ya Allah. Mai. Pusnah pergi lalu sebelummu. Jangan... tak macam suara Ellie Cat. Bukan lagu ni. Lagu lain. Andai kau pergi dahulu ku sebelummu. Janganlah kau bersedih hati. Sampaikan salam. Bayangkanlah masa-masa bahagia sewaktu engkau dan aku bermesra di langit.
satu kasih berpadu. Alright, okay. Tak pula, ada berdarah telinga. Berdarah telinga. Aduh, Nabil. Jahatlah Nabil. Masai. Ah, ini dia. Okay, jadi you buat dengan Abairin lah. Abairin, Abairin, come on. Okay. Emisage. Abang. Emisage, come on. Okay. Emisage. Tak muat. Tak payah pakai lah. Boleh, muat. Ha? Ya Allah, kecil mana tu. Mana muat? Ini masalah dia saiz betul-betul emisage. Main saiz. Okay. Muat. Ya Allah, tak bergerak. Tak boleh angkat tak. Bang, buka topi. Ya Allah. Buka atas topi. Rambut tak setting. Apa ni? Emisage. Ini macam. Habis ni apa? Ni antum Mak Limah. Ni apa Nabil? Pelawak. Nabil, buat sekali. Okey bang, saya jadi gitaris. Nak pegang mic pun tak boleh. Oh. Ha, boleh. Antum Mak Limah. Tuan-tuan dan puan-puan, Emisage. Emi tak search. Ni Emi bukan Emisage. Lagu apa? Malamku ingau. Adalah kacau. Siangku sasau. Adalah kacau. Ini teruk ni budak ni. Budak ni memang sasau. Tak tahu. Okey. Zara Zia. Okey, bolehlah promote. Tuan Anas. Wah, kau gelak eh. Eh, buka. Oh, bang. Ketat sangat. Ya Allah, tak nafas nanti. Tarik. Okey, so basically, Tuan Anas Mikael pada hari Isnin hingga Khamis. Isnin hingga Khamis, 10 malam. Channel? Astro Ria. Okey. Ada 16 episod. Kurang yang terlepas pertama, tak apa. Malam ni dan seterusnya Khamis akan biasa ada. Yes. Dan kalau malam tak pun, ni episod kedua. Kalau tak pun, tengok kat Instagram diorang. Diorang akan sentiasa update tentang. Betul. Drama ini. Alright, okay. Terima kasih banyak Abang Aaron. Terima kasih. Thank you Zara Zia. Sama. Jangan ke mana-mana, kembali selepas ini kita ada saya penyanyi paling tinggi di Malaysia. Maybe. Aisyah Aziz. Selepas ini Malatop. Thank you.